Kenapa kereta korang boleh pudar? Korang dah cuci ni, cuci pudar. Makin pudar, tak berkilat kan. Nampak makin tak semangat dah. Lepas tu makin teruk kereta korang kan. Nampak macam nak tolak ke mesin buruk ke. Okay. Salah satunya sebab tak ada protection. Jadi sebab apa boleh pudar ni? Sebab bila korang cuci guna sabun, sabun ni dia ada asid dia, tahap asid dia. Jadi asid ni dia akan menghakis. Kilat kereta korang tu akan mula terkeluar sikit demi sikit kan. Korang cuci, lepas tu korang sidai lagi dekat matahari, matahari jemur, dia akan terbuka dia punya clear coat tu. Last korang fikir nak cat baru tu tak? Padahal cat yang original ni sayang guys. Bila korang pergi cat baru ni, dia dah akan menurunkan value kereta korang guys. Kita nak kekalkan original. Okay, jadi sebab tu lah sekarang ni ada coating. Jadi bila ada protection, kereta korang akan terjaga dan tak perlu nak tukar colour. Bila korang dah tukar colour, dah tak ada harga dah. Okay, sebab tu kena buat coating kan, kena buat. Aku bagi contoh kat kedai aku, kita ada yang paket murah, yang sederhana, lepas tu yang lagi premium, lepas tu yang certified. So stage-stage ni, yang paling murah ni bukanlah kata murah tak bagus guys kan. So kita provide yang murah ni, sekurang-kurangnya dia boleh memudahkan korang untuk cuci kereta. Sebab dia jadi macam hydrophobic kan. Bila korang cuci tu, air jatuh je. Lepas tu dia akan bagi perlindungan berkilat. Kalau korang buat package yang murah, so bila murah ni mestilah korang kena lagi kerap buat. Okay, sebab dia cepat habis kan. Walaupun janji 2 tahun ke 3 tahun, dia ada maintenance dia. Mana-mana lah kalau korang buat yang package basic ke, standard ke, yang premium atau yang expert, mana-mana package ni pun ada maintenance dia. Okay, jadi yang murah dalam setahun ke 2 tahun korang dah kena repeat lagi buat. Okay, tapi kalau yang mahal, ada yang tahan 5 tahun sampai lebih daripada 5 tahun pun ada. Jadi lepas daripada 5 tahun tu barulah korang ulang balik. Bila dah buat coating, ada maintenance dia. Maksudnya penjagaan selepas korang buat coating, after sale. So yang ni penting. Salah satu korang nak tahu coating dia, dia punya servis dia betul, dia ada maintenance. Kalau yang cakap coating tak ada maintenance, yang ni yang tipu. Tipu bukan sebab dia nak tipu apa, dia ibarat macam dia buat sekali, dia nak duit je. Korang pergi je macam tu kan. Sebab korang ada waranti 5 tahun, 3 tahun kan. Jadi bila dah buat coating bulan 11, okay, so kurang-kurangnya 6 bulan akan datang, korang kena datang balik untuk buat maintenance dia. Maintenance tu dia akan bersihkan kotoran dekat atas lapisan coating. Lepas tu ada satu layer protection untuk coating yang asal tu. Macam tu. Jadi wajib, wajib kan buat maintenance.